Babe, stop. Babe, come on, stop. Relax. Ah, you guys, sesak betul yang awak ni. Cik sabar kejap, nak keluar. Kau nak keluar juga. Cik duduk entak kejap. Ambuh ngak kus gitu. Ah, sesak lalu. Babe? Stop it. Hey. Babe, relax. Get ready. Babe, no. Eh, serabut Allah, betul lah. Tak faham cakap orang putih, nak kena cakap Melayu juga. Sabar lah orang tengah siap ni. Ah, tak apalah siap. Dah kah ni tak siap lah ni. Awak je nak lawa. Kah tak payah lawa. Gigi. Ada yang makan penampor ni sekejap lagi kau lah. Ini je babe. Bukan babe. Ini ba. Ha. Babe. Hei. Hei. Tak boleh lembut sikit.